warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nafatini Muhammad Fazli. Anak buka matrik saya 10 DIB 20F 1032. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Nasrullah bin Baharudin dari kelas DIB 2B. Nombor matrik saya ialah 10 DIB 20F 1024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Najib Amri. Nombor matrik 10 DIB 20F 1033. Assalamualaikum. Nama saya Nur Syafika binti Mat Nasir. Nombor matrik 10 DIB 20F 1025. Apa itu solat berjemaah? Solat berjemaah ia bermaksud solat yang dilakukan lebih daripada seorang atau secara beramai-ramai dengan diketuai oleh imam. Solat berjemaah terdiri daripada seorang imam dan sekurang-kurangnya seorang makmum. Solat berjemaah ini sangat dituntut dalam Islam. Hukum dan dalil persyariatan solat jemaah. Mengikut mazhab Syafi'i, hukumnya ialah fardu kifayah, manakala bagi setengah pendapat mengatakan solat berjemaah hukumnya sunat muakkad. Sunat muakkad ialah sunat yang sangat dituntut dalam Islam. Antara solat yang biasa ditunaikan secara berjemaah ialah solat fardu 5 waktu, solat sunat hari raya, solat sunat tarawih dan solat sunat witir. Tetapi bagi solat jemaat, ianya wajib dikerjakan secara berjemaah. Dalam persyariatan solat berjemaah, diriwayatkan dari Ibnu Umar radhiyallahu anhu. Ibnu Umar Rasulullah SAW pernah bersabda yang bermaksud solat berjemaah itu lebih utama pahalanya daripada solat bersendirian. Maksud hadis ni kat sini, dia tegaskan bahawa solat berjemaah tu pahala dia berlipat kali ganda. Kiranya kita dituntut untuk menunaikan solat berjemaah. Kelebihan solat jemaah. Yang pertama ialah pahala dilipat pahala di 27 kali ganda daripada solat bersendirian. Yang kedua, setiap langkah yang bertujuan untuk berjemaah diberi kebaikan dan peningkatan darjat serta dijauhkan dari keburukan. Yang ketiga, mendapat cahaya untuk orang Islam pada hari akhirat. Ini maksudnya dekat akhirat kita dapat petunjuk. Yang keempat, siapa yang menunaikan yang berjemaah dalam solat isyak seolah-olah ia mendirikan solat separuh malam. Dan siapa yang menunaikan yang berjemaah dalam solat subuh seolah-olah ia telah mendirikan solat pada keseluruhan malam. Yang terakhir ialah hikmah solat berjemaah. Hikmah dia yang pertama ialah melatih orang ramai mematuhi ketua. Makmum wajib mematuhi imam mengikut adat-adat tertentu. Makmum ni tak boleh terlalu cepat dari imam. Yang kedua, melatih kaum muslimin berdisiplin sepanjang masa. Yang ketiga, menimbulkan perasaan sama rata sesama umat manusia, iaitu kesemuanya sama-sama menyembah Allah SWT dengan cara yang sama. Yang keempat ialah membuka peluang bertanya khabar antara satu sama lain dan mempereratkan upah antara kaum muslimin. Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Muhammad Nasrullah bin Baharudin. Di dalam video kali ini, saya akan menerangkan tentang kedudukan para jemaah apabila di dalam sesuatu solat itu terdiri daripada semua peringkat jemaah dan juga golongan jemaah. Seperti mana yang kita lihat di dalam gambar rajah. Okey, bahagian pertama ialah untuk imam mestilah berada di bahagian hadapan sekali. Dan yang kedua, jika terdapat makmum lelaki, mestilah berada di bahagian belakang imam. Dan yang ketiga, makmum kanak-kanak lelaki mestilah berada di bahagian belakang dari makmum lelaki. Seterusnya, apabila dalam sesuatu jemaah itu terdapatnya makmum khunsa, makmum khunsa tersebut mestilah berada di bahagian belakang makmum kanak-kanak lelaki, iaitu di antara jemaah makmum kanak-kanak lelaki dan makmum kanak-kanak perempuan. Seterusnya, bagi kanak-kanak perempuan mestilah berada di bahagian makmum khunsa. Dan yang terakhir ialah makmum perempuan berada di bahagian sekali, iaitu di belakang makmum kanak-kanak perempuan.
makmum kanak-kanak lelaki dan perempuan ini berbeza kerana makmum kanak-kanak lelaki berada di bahagian makmum di belakang makmum kanak-kanak di bahagian makmum lelaki, dan manakala makmum kanak-kanak perempuan berada di bahagian hadapan makmum perempuan. Dan apa yang kita dapat perhatikan di sini, makmum khunsa mestilah berada di bahagian tengah-tengah di antara jemaah lelaki dan jemaah perempuan. Makmum masbu. Seperti yang kita tahu, makmum masbu ni ialah makmum yang tidak sempat solat bersama imam dari awal takbiratul ihram. Okey, contohnya ketika makmum mula mengikuti imam, imam sudah pun membaca al-Fatihah dan makmum tidak sempat menghabiskan bacaan al-Fatihah tersebut apabila imam dalam keadaan rukuk. Okey, bawa akan menerangkan tata cara makmum masbu beserta video untuk lebih terperinci. Okey. Seperti video yang telah saya selitkan ini untuk menjelaskan dengan lebih terperinci. Tersebut adalah tata cara solat berjemaah dan kemudian datang seorang makmum lain yang dipanggil makmum masbuk. Kedudukan imam di sebelah kiri manakala makmum di sebelah kanan imam. Jika datang makmum masbuk yang pertama, maka dia perlulah berdiri di saf lurus di belakang imam. Manakala makmum yang berada di sebelah imam tadi perlulah mengundur ke belakang selari dengan makmum masbuk itu tadi. Dengan itu, makmum masbuk pertama tadi akan mendapat rakaat solat tersebut. Kemudian datang lagi seorang makmum masbuk ketika imam sedang dalam keadaan rukuk. Maka dia perlu terus mengangkat takbiratul ihram dan mengikuti imam tersebut. Selepas rukuk itu sempurna, maka makmum masbuk kedua ini telah mendapat rakaat bersama imam. Datang lagi seorang makmum masbuk yang ketiga ketika imam dalam kedudukan sujud. Makmum ketiga tersebut perlu mengangkat takbiratul ihram dan mengikuti kedudukan imam. Namun, makmum ketiga ini tidak akan mendapat rakaat tersebut dan perlu menambah bilangan rakaatnya selepas imam tadi memberi salam tanpa perlu solat semula. Seterusnya, saya ingin mengulas sedikit tentang makmum muwafiq. Tarifan bagi makmum muwafiq yang pertama menurut Ibnu Muhammad Al-Fendahari di dalam bukunya Kaifiat Solat, muwafiq ialah orang yang solat di belakang imam setelah imam mengucapkan takbiratul ihram dan memperoleh waktu hanya sekadar membaca al-Fatihah. Yang kedua, Ensiklopedia Asas Fardu'in tulisan Muhammad Firdaus Nurul Huda dan Muhammad Ramzi Omar mendefinisikan muwafiq sebagai orang yang sempat bersama imam dalam satu rakaat sama ada rakaat pertama atau lainnya sekadar dapat menyelesaikan bacaan Fatihah. Maksudnya di sini, makmum muwafiq ialah makmum yang mempunyai masa yang cukup bersama imam untuk membaca Al-Fatihah. Dalam konteks muwafiq ini, makmum wajib menghabiskan bacaan Al-Fatihahnya sebelum mengikut imam rukuk. Masalah yang sering berlaku apabila makmum sepatutnya sempat menghabiskan bacaan Al-Fatihah tetapi yang pertama sibuk membaca bacaan-bacaan yang sunat, yang kedua mengulangi bacaan Al-Fatihahnya kerana ragu-ragu dengan bacaannya, yang ketiga imam membaca dengan terlalu cepat. Maka makmum muwafiq dalam kes ini diberi tempoh iaitu belum berlalu 3 rukun panjang untuk menghabiskan bacaan Al-Fatihahnya. Contohnya, makmum masih boleh terus berdiri untuk menghabiskan bacaan Al-Fatihahnya sehingga imam melakukan sujud yang kedua. Sebelum imam bangun dari sujud yang kedua tu, makmum kena segera rukuk apabila bacaan Al-Fatihahnya telah habis dibaca. Sebaliknya, apabila makmum yang masih belum selesai membaca Al-Fatihah, makmum tersebut perlu berniat mufarraqah iaitu berpisah dari imam dan meneruskan solatnya secara bersendirian.
Rukun yang panjang saya sebutkan tadi iaitu rukuk dan sujud. Manakala iktidal dan duduk di antara dua sujud tidak termasuk dalam rukun yang panjang. Berikut merupakan tata cara bagi makmum muafiq. Imam mengangkat takbiratul ihram untuk memulakan solat jemaah. Terdapat seorang makmum yang agak lewat datang untuk solat berjemaah. Tetapi beliau masih sempat untuk menyertai mereka berjemaah bersama. Beliau sempat menghabiskan bacaan Al-Fatihahnya sebelum imam rukuk. Mereka menyelesaikan solat mereka dengan tahiyat akhir dan seterusnya memberi salam. Ini adalah contoh bagi makmum muafiq.